Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda yang sedang menonton video ini. Okey, terima kasih Amir Jaya ucapkan kepada anda kerana sudi untuk menonton video ini dan support channel Amir Jaya. So, hari ini Amir Jaya nak kasih haruan lagi dekat spot ni, dekat Amir Jaya ni. Okey, targetnya masih haruan sebab Amir Jaya nak cari stok untuk dijual sebab ada tambahan. Okey geng, so petang ni Amir Jaya akan gunakan soft rock daripada ESP dan juga menggunakan set daripada set BFS Amir Jaya yang Amir Jaya dah letakkan tali IMO 4 10 lb. Okey geng, pada yang menonton Amir Jaya ucapkan ribuan terima kasih dan kalau masih belum subscribe, Amir Jaya harapkan boleh tekan button subscribe. Pada yang dah support Amir Jaya selama ini, juga Amir Jaya ucapkan ribuan terima kasih. Okey geng, stay tune. Okey, inilah dia spotnya. Ada Amir Jaya di penjuru parit ni, sebelah kanan Amir Jaya dan dia depan Amir Jaya. So nak kas dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, set yang Amir Jaya gunakan daripada rod daripada Storm Discovery 410 lb, mainline ESP IMO 4 10 lb, tali yang halus ya. Diameter 0.10 mm sahaja. Leader Amir Jaya gunakan DFC Bulzen 20 lb dan soft rock daripada ESP Gulif Rock. So harap-harapnya adalah barang kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, rasa berat. Yes, try geng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tengok saiz baik tak? Kalau baik kita tapau. Alhamdulillah. Strike geng. Itu dia. Seko curut dalam 100 gram lah dengan soft rock guli. Alhamdulillah. Strike pertama tapi malangnya tak boleh nak tapau. So kita buka, kita akan release balik lah. Okay, saiz ni kita tak tapau, kecil. So kita release lah. Bismillahirrahmanirrahim. Guli frog ya, guli frog mencakup. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cari lagi, kita cari lagi, kita cari yang saiz sikit. Astaghfirullahaladzim. Dia lompat je dekat aku punya soft rock. Dia beraksi akrobatik. Kenapa kau begitu? Tak kena pun. Besar tu. Terpucuk lagi. Tengok. Mesti dia mau ambil. Slow-slow kan. Dia tendang. Oh, orang makan. Ya, strike geng. Strike geng. Ah, lucut. Aduh. Alamak. Saiz geng. Aduh. Ish, ish, ish. Lucut pula. Saiz boleh tahan lah tu. Anggaran 300 ke 400 gram. Kita pucuk lagi, kita pucuk lagi. Pucuk, pucuk, pucuk. Hai, kenapalah tak lekat. Oh, dia makan. Dia makan. Okey, dia strike. Oh, saiz. Saiz, saiz, saiz. Oh, saiz, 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 saiz. Kita depan sikit. Sangkut lumut. Sangkut lumut, geng. Oh, ada, ada, ada. Ada, ada. Ada, ada. Jangan lepas, jangan lepas.
Size, geng. Alhamdulillah. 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 Size. Rezeki. Alhamdulillah. Mantap lah. Tak salah tempat kami jadi tangan. Saya so 400 gram ada ni. 400-500 semua. Okey. Kami jadi nak ambil bekas. Nak tapau. Okey. Sabar-sabar eh. Saiz baik oh. Dengan guli frog, hook elok masuk dua-dua. So yang ni ambil je tapau nak jual. Memang saiz sesuai lah nak ditapau. Okey, alhamdulillah. Termasuk jut ni. Lepas tu kita ikat. Kita ikat elok. Memang je tak nak kejadian ikan hilang tu berulang. Okey, ikat cantik. Okey, sahabat-sahabat, alhamdulillah. Dua ekor dah petang ni strike, seekor release, seekor lagi tapau, saiz padu. Kita try kat belah sini pula. Amin je yakin kat sini ada. Bagi yang sana relax dulu. Sana lagi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Nak kena slow-slow pujuk lah. Ya Allah. Sambaran macam tu yang buat tak boleh tahan tu. Okey lah geng, dikejutkan dengan sambaran depan mata tadi. Tapi tak lekat. Tuah tu laruan ni. So kita pujuk lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan harapan dia tak segan-segan nak sambar dan bersopan sikit lah. Kuasam betul. Hop, ada sambaran. Alamak, lucut. Ya Allah, sabar je aku. Berapa kali nak lucut. Penyek lah sofa aku. Meranduk sikit. Tapi kena balik juga tempat tadi. Sebab takut ikan terlepas. Pukul 7. Ah, ikannya ada lagi. Alhamdulillah. Ada kan tak? Ah, ada, ada, ada. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Try pujuk lagi. Yang meletup punya tadi. Oh, ada lagi makan. Ya, strike. Alhamdulillah. Saya sedut lagi. Alhamdulillah. Okey, walaupun tak besar. Tapi not bad lah kan, saiz dia. Saiz molek lah. Besar sikit daripada yang mula-mula tadi.
Okey geng. Yang ni scene R jugalah, kecil lah. Tak, bukan saiz nak terpau lah. Okey. Okey. Ni release geng. Okey, alhamdulillah petang ni ada 3 Echo Strike dengan Gully Frog warna oren ni. Ada masa lagi sikit. Sebelum azan maghrib kita cuba lagi pujuk yang main jua kat sini tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Dah strike 3 Echo. Ha, sambar. Ya Allah, kasar. Dia sambar terus. Sangkut. Alhamdulillah. Ha, ini tapau lah geng. Ini tapau lah. Besar sikit pada tadi. Ha. Dua-dua hook kena. Okey lah. Ini tapau. Walaupun tak berapa besar, walaupun saiznya masih nampak kecil, tapi sebab dia besar sikit dari tadi, so ni dia tapau. Tapau. Ini je rezeki yang ada. Tadi dah dapat saiz lebih kurang macam ni pun dah tapau 2 ekor. Dah send 2 ekor. So kita tapau lagi seekor yang ni untuk temankan yang seekor dalam ni. Okey, alhamdulillah. 2 ekor dah. Alhamdulillah. Ha. Okey, sahabat-sahabat, alhamdulillah ada 2 ekor yang Mijai boleh tapau bawa balik untuk dijual nanti. Dan alhamdulillah juga dekat spot ni hari ni satu spot je Mijai datang. So banyak juga sambaran dan banyak juga strike, ada 4 kali strike, 2 Amijai CNR dan 2 lagi ditapau. Okey geng, terima kasih Amijai ucapkan kepada anda yang menonton. So seperti yang anda lihat tadilah, dekat spot-spot macam ni Amijai akan karau soft rock tu dengan sangat perlahan untuk memujuk haruan yang bersembunyi di bawah lumut tersebut. Okey geng, apa-apa pun yang dah subscribe, Amijai ucapkan ribuan terima kasih. Yang masih belum, Amijai harapkan sudi untuk menekan button subscribe di bawah sebelah kiri ni untuk support channel Amijai supaya terus berkembang. InsyaAllah nanti akan ada video-video memancing. Selain daripada mancing haruan, Amijai akan buat juga mancing di kelong ke apa ke. Kita tak tahu, pada masa akan datang, kita akan tengok saja. Okey geng, sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum.